Sementara itu, isu pemilikan akaun TikTok oleh pengguna berusia bawah 13 tahun akan dibincang Kementerian Pendidikan dan Kementerian Komunikasi. Menteri Pendidikan Fadinah Siddiq berkata pihaknya perlu memohon penjelasan daripada Kementerian Komunikasi sebelum sebarang garis panduan berkenaan perkara itu dikeluarkan. Itu kita minta nanti penjelasan daripada Menteri Komunikasi lah, sebab saya ingat saya perlukan juga dapat maklumat penuh daripada beliau dan pedoman daripada beliau supaya kita pun boleh tengok apa kesan dan impak dia kepada anak-anak kita lah. Dan saya pasti ada garis panduan yang perlu dipatuhi bagi memastikan maklumat kawalan itu berlaku khususnya daripada ibu bapa.